Hafik silakan. Ya, terima kasih Ridwan. Seperti mana Ridwan katakan tadi, setiap hari Rabu, tumpuan pastinya diberikan berkaitan dengan teknologi. Dan hari ini kita akan bercakap mengenai teknologi IoT ataupun Internet of Things bagaimana IoT ini diguna pakai dalam sektor pertanian. Jadi saya kenalkan terlebih dahulu dua tetamu bersama dengan saya hari ini. Di sebelah saya ialah Tuan Haji Ahmad Solihi Muhammad Yusof, Ketua Pegawai Eksekutif German Malaysian Institute JMI dan juga di sebelahnya Dr. Muhammad Nazrin Muhammad Yasin, Ketua Seksyen Elektrik dan Kecekapan Tenaga Jabatan Kejuruteraan Elektrik GMI. Assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum. Okey, bila kita bercakap mengenai teknologi ataupun uh, IoT ini, kalau kita melihat baru-baru ini dalam uh, program Madani Rakyat, khususnya di Zon Tengah, di mana ia menekankan berkaitan dengan teknologi dalam sektor pertanian dan juga TVAN. Itu menjadi dua tumpuan utama. GMI sendiri selaku institut pengajian tinggi bagaimana sebenarnya sama-sama dengan kerajaan memperkasa dan membangunkan lagi teknologi dan TV ini silakan Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terlebih dahulu saya nak perkenalkan dulu sedikit tentang German Malaysian Institute. Ya, silakan. German Malaysian Institute ini adalah hasil usaha sama di antara kerajaan Malaysia hmm. dan juga kerajaan Jerman. Hmm. Ditubuhkan pada tahun 1991, ia merupakan satu institusi technical premier hmm. yang berfokuskan kepada uh, technical engineering hmm. uh, sama uh, kedua-dua sekali dalam mechanical dan juga untuk electrical. Hmm. Setakat daripada tahun 1991 sehingga kini kita dah hasilkan kurang lebih 15000 graduan. Okay. Yang berada di serata dunia. Hmm. Uh, masih ramai lagi yang berada di Germany dan kita hmm. masih lagi uh, terus menerus menghantar students kita ke sana. Hmm. Ya. Yeah. Baik. Daripada segi uh, kemajuan yang kita dah laksanakan hmm. antaranya kita ada beberapa tetapi untuk hari ini kita fokuskan dulu uh, satu projek baru yang kita lancarkan pada tahun 2024 ini hmm. yang kita namakan sebagai IoT of Fruits. Okey. Ya. Yeah. IoT of fruits ni saya rasa yang lebih bersesuaianlah mm. untuk kita sampaikan ni saya minta Dr. apa ni ketua jabatan kita sendiri mm. yang yang menghasilkan projek ini Dr Nazrin. Yeah. Okey. Yeah. Dr Nazrin mungkin kita boleh terus sahaja kepada IoT ataupun Internet of Things of fruits. Ha okey apa sebenarnya mengenai projek ini? Okey projek ni uh, amat menarik okay. uh, di mana kita bukan hanya menghasilkan uh, hasil Uh, tumbuhan yeah. ataupun hasil buah tetapi hasil buah tu kita akan salurkan kita akan um, kata share together bersama dengan pelajar-pelajar kita di JMI. Okey. Ha. Uh, then kita bercerita mengenai uh, secara teknikalnya hmm. uh, penanaman buah ini uh, diperkasakan menggunakan teknologi IoT hmm. di mana uh, kami menggunakan uh, peranti uh, sensor mm. dan uh, mikro pengawal mm. ataupun mikro kontroler okay. bersama-sama dengan uh, penggerak actuator mm. di mana penghasilan tanaman ini dikawal sepenuhnya oleh teknologi internet of things mm. yeah. uh, maka para uh, uh, pelajar serta uh, pensyarah dapat mengoptimalkan yeah, dapat mengawal mm. dapat memonitor dari jauh mengenai perkembangan tanaman yang kita usahakan di JMI. Okey. Yang boleh anda lihat di paparan kaca TV inilah sebenarnya ah antara prototipe. Antara prototaip, mungkin boleh terangkan lagi lebih lanjut apa yang dibawakan ke studio hari ini? apa yang kita tunjukkan di sini adalah contoh bagaimana kita menanam tumbuh-tumbuhan menggunakan konsep hidroponik. Okey. Okay. Okay. Hidroponik ini menggunakan medium air sebagai Uh, satu kaedah pembacaan, uh, berbanding menggunakan tanah. Oh, okey. Uh, ini kita, kita dapat uh, hasil yang optimum. Okey. Uh, di sini kita dapati penanaman secara vertikal, hmm. secara menenggak. Hmm. Uh, Puan Shafika boleh melihat di sini bagaimana kita mau optimumkan uh, uh, keluasan yang diberikan, tetapi penghasilan uh, kuantiti produk makanan ataupun tumbuhan itu dapat di uh, optimum kan. Hmm, tak perlulah tanah besar besar ha sebab dia kat atas macam tu. Ha, ha okay. So prototype ini menunjukkan kita boleh monitor dari segi suhu, hmm. kelembapan, hmm. nilai pH air tersebut. Okay. Maka proses pertumbuhan uh, apa tu sayur ataupun tumbuhan lebih optimumlah. Hmm. Uh, and then dari segi student apa pelajar di JMI hmm. mereka boleh lihat secara langsung hmm. proses bagaimana penggunaan internet of things ini hmm. di dalam kehidupan seharian. Okey. Student JMI bukan saja hanya melihat mesin yang besar, hmm. bukan saja melihat Uh, elektronik bukan hanya melihat electrical hmm. tetapi juga melihat sudut di, di sebaliknya hmm. menghasilkan uh, kata uh, kata uh, aplikasi yang dapat membangunkan uh, dapat di uh, share kepada uh, sesama manusia. Okey. Itu tujuannya. Selain daripada projek ini apa lagi projek-projek lain yang berkaitan dengan IoT yang dibangunkan oleh JM sendiri? Kalau saya boleh tambah sikit ya, kat lah di sini ya. Asal ya Uh, idea yang kita nak buat ini ialah untuk manfaatkan hmm. keluasan tanah yang kita ada di JMI. Okay. Di JMI kita ada 75 hekar hmm. tanah, keluasan tanah yang mana 35 hekar hmm. digunakan untuk infrastruktur. Hmm. Selebih itu, kita nak tanamkan pokok buah-buahan tropika. Hmm. Okay. Asal idea ni ialah untuk diberikan kemudahan uh, apa ni untuk untuk students dan untuk staff mm. uh, nak nikmatilah okay. buah-buahan kita. Kita akan adakan apa uh, ni semua jenis-jenis buahan mm. yang high end. Mm. Contoh dia kalau kita ambil durian kita ambil uda, durian udang merah. Okay. Kan, kalau kita ambil mango kita ambil yang harum manis okay. kan Hanissa. yang lain. Tapi teknologi kita kita tak perlu tak boleh nak uh, abaikan. Mm. Jadi kita manfaatkan teknologi yang kita ada ni mm. dalam dalam cara yang bagaimana? Ialah untuk kita monitorkan. Satu kita tengok fertilization hmm. punya metodologi bagaimana kita nak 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 uh, bajakan. Hmm. Oh kita tengok temperature dia, dia punya suhu dia, dia hmm. tengok karbon uh, tengok oksigen punya level temperature dia. Hmm. Semua itu kita boleh tengok daripada daripada uh, screen hmm. dalam komputer tu sendiri. Pengairan dia bagaimana kita okay. nak salurkan. Jadi bila bila kata cuaca macam sekarang ni cuaca panas, panas. kan, hmm. jadi kita kena pastikanlah bagaimana kesesuaian yang yang bertepatan hmm. untuk kita pastikan pokok-pokok itu nanti akan tumbuh dengan baik. Hmm. Jadi selain daripada buah-buahan, kita mungkin nanti akan juga explore lebih lagi hmm. uh, daripada perihal uh, sayur-sayuran juga. Okay. Yeah? Hmm. Yeah. Seperti mana soalan saya tadi ialah kita tahu JMI uh, juga melahirkan graduan-graduan uh, yang berkekaran tinggi dan juga berkemahiran seperti mana yang uh, dialu-alukan oleh TVET sekarang ini. Yeah. Tapi bila kita bercakap mengenai TVET dan juga Internet of Things mm -hmm. ataupun teknologi yang semakin lama semakin uh, mencabar ini, yeah. bagaimana sebenarnya persediaan rakyat Malaysia secara amnya untuk menerima arus pemodenan ini? Tenaga pakarnya, adakah kita masih lagi bergantung kepada tenaga? tenaga kepakaran luar ataupun kita sudah bersiap sedia sebenarnya dengan graduan kita? Baik, terima kasih. Soalan yang cukup baik. Di GMI, hmm. persediaan kita ialah kita pastikan sama, uh, pastikan GMI punya uh, connectivity dan collaboration hmm. yang cukup baik dengan uh, agensi-agensi kerajaan. Yeah bersama juga dengan industri-industri. Mm -hmm. Beberapa hari yang lepas kita adakan satu summit, kita panggil dia Industry Advisory Council Summit. Okay. Yang mana kita dapat mengumpulkan mm. hampir serat, uh, kurang lebih 135 okay. uh, CEOs of German companies yang berada di Malaysia, beroperasi di Malaysia. Mm. Dengan kehadiran Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mm. dan juga wakil-wakil uh, uh, daripada agensi kerajaan uh, apa ni 12 industri yang ada hmm. uh, yang berkaitan dengan TVET dan juga TVET Council itu dengan uh, saya amat berterima kasih dengan uh, pihak Majlis Amanah Rakyat MARA okay. eh sebagai sebagai sponsor utama kita kita dapat kumpulkan uh, CEO CEO daripada jerman punya company yang ada di Malaysia ni syarikat-syarikat hmm. syarikat di Malaysia ni kita minta bantuan supaya nanti graduan-graduan graduan yang kita ada kita dapat uh, manfaatkan sebaiknya sama ada daripada internship programs, sama ada daripada uh, uh, employability peluang-peluang uh, uh, pekerjaan dan juga exchange programs untuk staff-staff kita sendiri juga. Begitu juga dengan universiti-universiti daripada Germany hmm. dan juga universiti-universiti uh, daripada lain. Kita dapat uh, kaitkan juga dengan uh, kehadiran daripada NGO-NGO dan juga daripada masyarakat luar. Jadi rata-rata kita dapat feedback yang cukup baik yang hmm. mana uh, ibu bapa ibu bapa student student-student daripada sekolah-sekolah mm. di Malaysia, international student uh, international school students, sekolah-sekolah mm. uh, menengah di Malaysia, MRSM, mrsm mm. semuanya menyambut baik uh, kaedah yang kita laksanakan ini mm. demi untuk memastikan peluang-peluang untuk graduan-graduan kita peluang-peluang mm. uh, untuk profesor-profesor kita mm. untuk uh, jayakan Uh, aspirasi nasional uh, berkaitan dengan Tvet tu dapat dilaksanakan. Ya. Pada penghujung sesi itu, saya ditanyakan ya. tentang apakah yang hasrat uh, ataupun uh, idaman atau cita-cita okay. yang kita kita nak dapat tengok daripada hasil daripada hmm. uh, semua projek yang kita laksanakan ini. Hmm. Kita ambil contoh di Germany hmm. contoh dia duta besar Jerman hmm. yang berada di Malaysia ni okay. merupakan hasil produk daripada Tivet. Uh, oh. Ya. Yeah. Okay. Jadi saya apabila saya dapat tahu itu uh, apa ni uh, uh, some time back. Timeback kan? yeah. Jadi bila saya tengok itu saya amat berhasrat sekali. Hmm. Satu hari nanti mungkin Perdana Menteri kita yeah. hasil daripada apa hmm. ni pengelak latar belakang Tivet eh toko korporat kita hmm. semuanya punya background Tivet. Jadi dengan itu Automatically, secara tak langsung uh, pandangan sinis tentang TVET itu merupakan kelas kedua ataupun yang hmm. punya pendapatan yang jauh lebih rendah itu hmm. secara tak langsung akan terhapus. Ya, betul. Itulah cerita-cerita kami. Jadi kita cuba promosikan produk-produk yang kita ada, kita cuba promosikan semua hasil-hasil uji -hasil kaji yang kita buat ini semua demi untuk manfaat Malaysia hmm. dan juga untuk generasi penerus. Okey. Doktor mungkin dalam kesempatan masa yang ada selain daripada uh, teknologi yang dibawakan hari ini, hmm. selepas ini <coughs> ke mana lagi hal itu 7GMI? Okey, uh, daripada hasil yang pelajar-pelajar kami hasilkan ini, kami tidak berhenti ke, ke situ saja. Okey. Ha, Projek-projek mereka ini kami bawa ke, ke peringkat antarabangsa dalam pertandingan inovasi sebagai oh, contohnya. Okey. Ha, kita okay, uh, suka so kami galakkan setiap pelajar setelah uh, projek yang mereka hasilkan di dalam uh, projek akhir tahun akhir mm -hmm. ataupun final year project mm -hmm. uh, bersama-sama dengan pensyarah kita utarakan mereka kita galakkan mereka masuk ke pertandingan inovasi mm. uh, sama ada peringkat kebangsaan peringkat antarabangsa Uh, yang baru-baru yang akan datang kami juga galakkan mereka juga melibatkan diri ke dalam yang, yang dipanggil sebagai World Skill ASEAN mm. uh, ataupun World Skill World mm. uh, di situ kemahiran uh, mereka menggunakan uh, bidang TVET ini terselah yeah. uh, di, maka nama baik German Malaysia Institute hmm. nama membaik Malaysia nama membaik pelajar Malaysia sendiri akan terangkat di situ juga yeah. ha, kita tak buat projek suka-suka short sendiri <laughs> dan letak letak di dalam pameran ha, kita galakkan mereka ke terampil ke antarabangsa lah. ya. Yeah. So, ha. saya nak tambah sikit yeah, je lagi like. ya. Yeah, beberapa lagi mm. uh, projek-projek uh, ataupun program-program yang kita yeah. adakan pertama sekali kita uh, amat uh, sekali uh, nak laksanakan uh, sedang sedang berlaku sebenarnya yes kita punya electric vehicle punya okay. teaching factory ya okay. yeah. kita ada a fleet of cars sama ada yang betul-betul full EV kita ada yang hybrids kita ada yang conventional hmm. yang mana kita dapat uh, pasarkan untuk Uh, dimanfaatkan oleh terutama sekali uh, maybe daripada polis di uh, kementerian polis yeah. diraja Malaysia daripada jabatan bomba mm. untuk dapat pengalaman yang baik pemahaman yang baik mm. bagaimana untuk menyelenggarakan kereta-kereta EV ini ya okay. uh, jika apa berlaku apa-apa kebakaran ke atau permasalahan di tengah-tengah highway ke contoh mm. dia itu daripada segi uh, teaching factory untuk electric vehicle. Kita hmm. ada satu lagi cyber security punya lab. Okay. We have one of the high, uh, the most advanced okay. uh, cyber security punya lab yang ah. mana kita akan kita dapat uh, hasilkan pelajar-pelajar uh, yang mana punya etika ethical uh, hacking punya mental, oh, mentality. Okay. Yeah. Dia tahu proses-proses, the -proses steps yes. bagaimana kaedah dia nak pastikan hmm. sebelum dia kena hack tu, hmm. dia dah dapat detect dah daripada awal hmm. lagi hmm. dan bagaimana nak counter balik hmm. lah. Jadi pelajar-pelajar dapat belajar daripada situ, manfaat dia cukup baik. Okay. Jadi kita amat alu-alukan uh, generasi-generasi yang ada okay. sekarang ni daripada yang form 3, form 4, form 5 okay. uh, yang yang ada di Malaysia ni. Uh, masuk ke dalam program itu. Yeah. Jadi harapan kita agar pelajar-pelajar uh, di sekolah sama-sama uh, berminat dalam uh, STEM kerana apa kita risau sekarang ini tidak ramai yang meminati STEM ataupun sains teknologi uh, matematik ini untuk sama-sama kita membangunkan lagi teknologi Malaysia. Saya ucapkan terima kasih kepada kedua-dua tetamu Tuan Haji Ahmad Solihin Muhammad Yusof, Ketua Pegawai Eksekutif German Malaysian Institute dan juga Dr. Muhammad Nazri Muhammad Yasin, Ketua Seksyen Elektrik dan Kecekapan Tenaga dari Jabatan Kejuruteraan Elektrik GMI. Terima terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Ya, jadi majulah tivet untuk negara. Jadi itu berkaitan dengan internet of think of fruits yang kita bawakan hari ini. Kita nak berehat seketika jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan bersama dengan rakan kita di seleksi pagi. Hari ini lama sudah nak jumpa ini. Kita punya rakan pengacara SPM dulu dulu. Terus saja bersama dengan Edwin dan juga Nodi di Sabah FM. Silakan.